بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته ليوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 4 hari bulan 9 2023 Kita dapat teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Mu'inul Mubin Jilid yang kedua Al-Mu'inul Mubin jilid yang kedua kita masih lagi dalam bab kitab usiam kitab yang membincangkan tentang puasa hukum puasa sambungan kita ni dalam bab puasa sunat puasa tatawu a. ha, tengok dia ada dia tulis ikut arak tu kita berbaris puasa tatawu maknanya puasa sunat kita dah bincang dalam siri lepas Puasa 6 hari dari bulan syawal Kemudian puasa sunat pada hari Arafah Yang ketiga puasa hari Ashura Sambungan kita pada kali ini muka surat 87 puasa Yang keempat puasa bulan Syaban Puasa bulan Syaban di antara musim yang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak berpuasa sunat pada bulan Syaban. Hadis yang riwayat oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha katanya, "Ma ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istakmala siyam syahrin qattu illa syahr Ramadan." Aku tak tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa sebulan penuh sebagaimana Nabi kita puasa pada bulan Ramadhan. Bulan Ramadhan penuh. Wa ma raaituhu fi syahrin akthar minhu siyaman fi sya'ban. Dan aku tidak pernah melihat baginda berpuasa dalam satu bulan, puasa sunat dia lebih banyak daripada bulan Sya'ban. Hadis ini muttafaqun alaih. Kenapa Nabi kita puasa banyak pada bulan Sya'ban sehingga kan Aisyah kata aku tengok dia puasa banyak bulan Sya'ban dan Aisyah sendiri radhiyallahu anha dia kata aku kota puasa aku hak tahun lepas pada bulan Sya'ban mana habis kota puasa dia pada bulan Sya'ban Adakah Aisyah nak menangguh-nangguhkan puasa kita kata tidak cuma dia kata lima kanati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana aku bimbang takut Rasulullah balik rumah kita duduk puasa jadi dia tunggu hari Nabi kita puasa apa dia puasa dalam hadis Usama radiyallahu anhu hadis lain bila ditanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenapa Nabi puasa banyak pada bulan Syakban Nabi mengatakan syahrun yaghfulu fihi nas Bulan Syakban ni bulan yang orang terlupa ke dia sebab dia duk celah Sebelum dia bulan Rajab, bulan haram. Lepas pada dia bulan Ramadan, bulan yang ditunggu-tunggu. Jadi dia ada di celah orang terlupa. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam suka aku nak nak puasa pada bulan Syaaban bulan orang terlupa dan satu lagi illah sebab Nabi puasa banyaknya sebab dia kata pada bulan Syaaban ini bulan diangkatkan laporan kita. Diangkat laporan amalan wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'im. Aku suka sangat Laporan rekod aku diangkat ketika aku sedang berpuasa ha, nah, Cuma panjanglah perbahasan sini pula Kalau kita puasa terus daripada awal Tak ada masalah Kalau lepas 15 Ramadan baru nak puasa Ada ada perbincangan lain para ulama Kita dah bincang panjang dulu dalam bab Dalam kitab Al-Muqtamad Dalam kitab Al-Muqtamad dulu Kita dah bincang panjang dalam masalah yang berkaitan Baik para jemaah sekalian kita berpindah pula kepada puasa yang kelima. Ha, nah, tulis nombor lima. Puasa sunat pada hari Isnin dan hari Khamis. Puasa sunat pada hari Isnin dan hari Khamis. Hadis ini diwayat oleh Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yataharra siyama al-ithnaini wal-khamis adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengambil berat. Ya tahara tu meneliti, mengambil berat tentang puasa sunat pada hari Isnin dengan hari Khamis. Nah, Nabi kita ambil ambil berat maknanya dia galakkan kita puasa pada hari tersebut. Hadis ini riwayat Imam At-Tirmizi dengan sanad yang sahih. Dari riwayat lain pula, riwayat Abi Hurairah radhiyallahu anhu, bahawa uh, tuftahu uh, tuf abwab al-abwab al-jannah dibukanya pintu-pintu syurga pada hari Isnin dan Khamis. Wa tu'radul a'mal dan laporan rekod kita dalam seminggu dilaporkan pada dua kali. Isnin dengan Ayat Khamis. Jadi hadis ini kata dalam riwayat Ibn Hibban kata Syekh Syuaib sanak dia sah. Dalam riwayat lain dia tambah fa uhibbu an yu'rad yu'rad amali wa ana sa'ib. Maka aku suka ketika laporan rekod amalan aku diangkat oleh Allah kepada Allah Azza wa Jalla sedang aku berpuasa. Mana hadis ni sama dengan hadis Sya'ban tadi. Mana Nabi nak waktu rekod diangkat, laporan diangkat dia sedang puasa. Hari Isnin hari Khamis puasa pada bulan Syakban maka kita yang ada tenaga, ada ring, ada kudrak ni berpuasa lah pada Jumaat sekian. tak sudut saya nak tinggal makan kerana kelebihannya sangat sangat besar kita kata Alhamdulillah orang yang boleh berpuasa, puasa dia perut kita ni ikut, ikut kita sebenarnya, perut kita ni dia ikut kita kalau tua dia biasa puasa, dia puasa tapi kalau kita jarang puasa, saya ayuh nak puasa. Sebab tu anak duk perhati, orang hak puasa sentiasa, isni kami ni, bagi dia tak ada masyarakat apa-apa. Dia boleh buat kerja macam biasa, serupa orang lain juga. Dan tak timbul pun masalah bagi dia. Masalahnya kita nak jarang-jarang puasa ni, oh lah, sekali puasa agak lembek tak? Ha, sebab perut tu biasa makan. Baik, kita pergi kepada... Uh, yang ke yang keenam. Yang ke puasa bid Apa dia bid? Puasa tulis Puasa pada hari putih Bila ke hari putih? Hari putih ni 13 14 15 Bulan Hijri Sepanjang Sebelah bulan Sebanyak sebelah bulan Ha, jadi hak talihnya bila taklihnya hari raya haji 13 tu hari akhir tasyrik itu tak boleh sah. Satu jadi tertinggal. Hadisnya dari Abi Zar radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Abizar Zar idza sumta min asyhari salasa ha? Hei Abu Zar kalau mu nak puasa 3 hari sebulan maka fasum salasa 13 wa arba'a ashrata wa khamsa ashrata mois cela pada hari 13 hari 14 dan hari 15 itu nama dia hari putih sebab apa nama hari putih sebab cerah bulan cerah malah 15 tu malah purnama dah jadi dia start 13 tu cerah sampai ke purnama lepas tu mula turun balik ha nah, itu dia panggil hari putih hari putih jadi hari putih ni menjelaskan hadis uh, hadis Abi Hurairah radhiyallahu anhu yang Nabi kita pesan kepada Abu Rah Abu Hurairah kata khalili bi Kekasih aku pesan kepada aku tiga perkara. Ha iaitu apa dia? Uh, puasa tiga hari sebulan, solat duha dan solat an solat witir sebelum dia tidur. Jadi Tiga hari sebulan tu tidak di, tidak ditakyinkan di mana. Maka hadis ni kita kembar dengan hadis Abu Hurairah, maknanya eloknya tiga hari tu kita puasa pada hari putih. 13, 14 dan 15. Hadal hadis rawahu Ahmad dan An-Nasa'i kata di para muhakik mengatakan sanad dia hasan. Maknanya hadis ni hadis Abu Zani hasan. Eloklah kalau kita boleh puasa. Banyak tu kalau kita nak bahas panjang, dari sudut saingnya, dari sudut kelebihannya kenapa hari putih ni digalak yang berpuasa ada lagi para jemaah boleh korek, boleh cari puasa dari sudut kesihatan, ada kelebihan dia tapi kita tak mau korek dah, kita mau gak, mau beri galakkan dah. yang ke habis dari dia punya puasa enam perkara jadi bawa sini Oi, oh, dia kata banyak lagi puasa tak sebut ni kenapa? Puasa hari Ashur apa ni? Maaf, puasa awal tahun, puasa akhir tahun. Puasa nisfu Syaban, macam-macam puasa lagi. Kita kata hak tuan syekh kita ni cari hak ada dalil yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang banyak lagi kalau kita nak kumpul puasa-puasa sunat yang tidak sahih dari dari sudut riwayat, maka hak ni pun kalau boleh hamah ni padahlah tu. Alhamdulillah. Kemudian timbul isu ada kesunat puasa sepanjang tahun. Ha tulis. Masalah yang ke ini bukan bukan masalah dah ni bukan puasa galakkan. Puasa sepanjang tahun tulis. Tajuk dia hukum puasa sepanjang tahun. kita puasa sentiasa. Maka hukum puasa setahun tak buka-buka. Selain dari dua hari raya Dua hari raya itu haram Puasa kita pandai ada tu kan Dan tiga hari tashrik ha, ni, ni bukan sakat makruh Ini haram puasa Maka kalau berpuasa berterusan Lain daripada lima hari tadi Makruh Jika dipuasakannya kepada kedua hari raya Dan hari-hari tashrik Atau sesuatu hari daripadanya adalah haram Sebagaimana disebutkan dalam hadis Nabi SAW yang lalu dan jika ia mempuasai puasa setahun Menurut yang diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Itulah yang dituntut Bagaimanakah kaifiat Puasa setahun Yang diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Kepada sahabat Berterusan Daripada satu sahabat ke tiga puluh Ataupun bagaimana dia punya kaifiat Tengok nasihat Nabi kepada seorang sahabat nama dia Abdullah bin Amr bin Al-Aas. Abdullah bin Amr ni dia nak puasa. Tengok cerita dia. Ukhbira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni aqulu wallahi la asuma minan nahar wa la aquma wa la aquma manal laila ma'ishtu. Tengok terjemahan. Saya nak ambil pendek-pendek supaya Orang yang panggil selari Arak tu dengan Melayu ha, Bagus jelira Diberitahukan orang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Wahai Rasulullah Orang yang repotkan Nabi Bahawa Abdullah bin Amru bersumpah Demi Allah Aku akan berpuasa siang Dan sembahyang malam selama hidupku ha, Maknanya Siang dia nak puasa sunat Malam dia nak tahajud Kalau tidur pun sikit ya. Kalau-kalau kita kita kata oh bisa dia ni. No, warung dia ni. Bila sampai ke Nabi sallallahu alaihi wasallam apa jadi? Dengar ni. Maka Nabi sallallahu bila sampai kepada baginda, Nabi panggil dia. Ya Abdullah, engkau kah yang telah mengatakan demikian-demikian? Mu kata nak puasa siang, malam malam tahajud. Mu kata. Jawab dia, Abdullah, qultuhu bi abi anta wa ummi. Ha, oh, dia kata, "Ya Rasulullah. Saya tebus tuan dengan bapak dan ibu memang saya kata sungguh. Bukan dia bersumpah wallahi lagi." Ha. Faqala innaka la tastati'u zalik. Tengok nabi ni rahmat dia. Nabi kata, "Abdullah, mu tak mampu nak buat." Tak mampu nak buat. Fasum wa aftir wa nam wa qum mu puasa sehari buka sehari macam puasa daud mu tidur mu tahajud bagi dua malam atau bagi tiga wa sum min asyhari salasata ayyam mu puasa setiap bulan tiga hari fa innal hasanata bi asyri amsalha kerana gandaan pahala ni uh, sepuluh tiga apa ni Sari ganda 10, maknanya kalau 3 hari bermakna kita puasa sebulan, pahala. Wa zalika mislu dahri itulah gandaan pahala seperti puasa seperti puasa setahun. Nabi nasihat. Amrullah ni waktu dia muda agresif. Faqultu fa ha, inni utiqu afdala min zalik. Ah Nabi kata, dia kata ya Rasulullah, maaflah. Saya mampu puasa lebih banyak pada tu faqala sum yauma wa aftir yauma kalau macam tu mempuasa puasa sehari buka sehari Kalau tadi nabi kata puasa ada puasa ada buka dia kata dia mampu nabi bagi pandangan yang kedua Mempuasa puasa sehari buka sehari faza kasyamu daud itu gaya puasa nabi daud wa huwa inilah puasa yang paling afdal qultu Eh jawab lagi Abdullah. Inni utiqu afdal min zalik. Saya mampu Rasulullah lebih daripada tu. Jangan bimbang. Qala afdal min zalik. Nabi kata tak ada lebih afdal daripada apa yang aku ajar kepada kamu. Puasa sehari buka sehari. Atau puasa tiga hari sebulan. Mu jangan lebih-lebih nanti tak larat. Ada ini muttaqun alaih. Maknanya kita kata gaya nak puasa sepanjang tahun ambil apa yang disebut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sama ada kita ambil yang minimal dia tiga hari sebulan ataupun kita puasa Daud sehari puasa sehari buka cerita Alhamdulillah ni masa dia muda dia mak dia kuat sungguh tapi bila dia ada lemah dia ada tua dia kata kalau aku dengar nasihat Nabi taklah jadi macam ni dia mula tak larak lagi kita nak puasa lebih-lebih nah, jadi itu Nabi kita seolah dia bercakap di atas landasan kita sebagai manusia ada sehat, ada sakit ada kuat, ada lemah. Jadi kita ambil yang sederhana perjalanan supaya kita tidak menyusahkan diri di kemudian hari. Itu gaya yang pertama. Dan di antara puasa setahun yang dituntut ialah puasa enam hari dari bulan syawal serta dengan bulan Ramadan. Ini cara yang kedua, kita puasa Ramadan sebulan. Kemudian kita puasa 6 hari syawal, sebulan capun 6 jadi 360 hari. Fazalika kasyamid dahri Puasa dia seperti puasa setahun Hari ni kita buat Alhamdulillah Tapi puasa daud tak buat lagi tak Tak lagi Tak naik, taraf tanah daud lagi Tiga hari sebulan buat dah ha, Tiga hari sebulan boleh InsyaAllah buatlah setakat mana yang mampu Jangan tak buat Dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Cerita Tulis tepi kitab ni Kisah Nabi mempersaudarakan di antara Salman dengan Abu Darda. Abu Darda dengan Salman. Nabi kata mu dua ni ada dua beradik. Dia panggil Al-Ikha. Bila Salman pergi di rumah dia adik beradik dia Abu Darda ni. Dia tengok Abu Darda serebeh ya pakar. Kata orang kat seronyi ya tak ada tidak kata kemah pakai ya mak ni. Dia kata kenapa? Ummu Dardak ni nampak selekeh hmm, Dia kata adik-adik mu Abu Dardak tu Tak cara ke orang yang dah Tak cara ke wanita dah Dia tu kerja dia puasa, kerja dia tahajud ya. Aku duduk sebelah dia pun tak Mana gitu lah mana Tak, peduli ke wanita dah oh. Jadi Salman tahu suasana adik-adik dia Di peringkat awal Islam ni Bila Abu Dardak balik dia kata makan. Makan Salman, silakan. ay kita makan sekali, ya? aku puasa. Salman kata, tak, aku tak akan makan, kecuali lima makan. Macam mana tu rumah puasa, kita mari makan rumah orang. Dia makan. Waktu nak tidur, dia kata tidur Salman, aku nak tahajud. Salman kata, tak, tidur dulu. Tengah malam kan, kita bangun tahajud dua. Ay, susah hati dia ni. Ada adik-adik lagi nyusah. Orang okay, yang ibadat dia suruh tidur Jadi Salman apa Besok Abu Darda pergi ke Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Apa yang dibuat oleh Salman Maka Nabi kata betul Oh, Salman bagi nasihat kamu itu betul Maka Rasulullah bagi Inna li rabbika alaika haqqa Eh Abu Darda Tanggungjawabmu dengan Tuhan ada hak Mu kena salat Wali ahlika alaika haqqa Isterimu Ada hak Sekali-sekala kena duduk dengan dia jangan pakai serobeh begini. Tidak boleh kalau ada isteri kena buat cara ada isteri. Wali jasadika jasa alayka haqq. Tubuhmu pun ada hak. Waktu din rehat kena rehat. Jangan pakai tak boleh tidur gitu Maka Nabi kata fasum wa aftir, berpuasa sehari, membuka sehari. Wa nam wa ati ahlik. Nam wa ati Mu tidur, monggilah dekat isteri mu wa a'ti kulli haqqin haqqahu setiap orang itu ada hak dia tubuh kita ada hak rehat isteri kita ada hak kena duduk bersama dengan dia eh? perut kita ada hak dia kena makan juga jarang-jarang maka nabi kita ajar didik para sahabat supaya bersederhana dalam hidup ni Allahu akbar jadi hadis ni dalam bukhari hadis uh, Abdullah bin Amru tadi muttafaqun alaih maknanya taujihan nabawi sama juga dengan yang tiga orang pemuda mari nak, nak nak nak, nak siasat rumah Nabi tu kan. Nabi tidak akur, tidak iqrar. Semangat pemuda tu bahkan Nabi larang, Nabi kata, "Dak. Mau kena kahwin, Mu puasa, Mu buka puasa dan kamu juga tidur dan bertahajud." Mana Nabi kita aja sederhana, tidak melampau. Jadi alhamdulillah kata tuan saya kita puasa setahun yang tidak menurut sebagaimana yang telah diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah berlawanan dengan hadis ini. Mana kalau orang ini puasa penuh, pakai tak buka-buka puasa buka, lima hari setahun ya buka, itu bercanggah dengan taujih an-nabawi dengan nasihat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mulia ini. Jadi kita nak ibadat memang kita nak ibadat, tapi kita kena ada SOP cara dia supaya kita tidak tidak orang panggil tak terabai benda lain. Timbul lagi satu soalan Puasa Menunggalkan puasa pada hari Jumaat saja Ataupun hari Sabtu saja ha. Kita olehkan hari Jumaat ni Bagi kita negeri kita ni cuti hari Jumaat Kita puasa Hari Jumaat saja Boleh ke tak boleh Ataupun hari Sabtu saja Boleh ke tidak Jawabnya menunggalkan ha. Bahasa menunggalkan maknanya kita puasa hanya pada hari Jumaat saja atau hari Sabtu saja makruh perbuatan itu makruh mana tidak elok tak comel tak molek ha, jadi kalau kita nak puasa hari saja hari Khamis hari Isnin tapi jangan hari Jumaat jangan hari Sabtu ha. kecuali tulis itu kecuali ada kecuali kecuali kalau kita puasa Daud puasa daud mesti kena hari Jumaat saja. Berlaku ke tidak? Contohnya kalau kita puasa hari Sabtu. Ahad dah, Isnin puasa. Selasa dah. Rabu puasa. Khamis dah, kena hari Jumaat. itu tak apa. Sebab rutin. Dia panggil rutin dia. Ataupun hari Jumaat jatuh pada hari Asyura contohnya. Hari Jumaat jatuh pada hari Asyura. Hari Jumaat kebetulan hari Arafah. itu tidak jadi masalah. Hari Jumaat dengan hari Sabtu kalau jatuh pada hari kebesaran Macam hari Ashura Hari Arafah Maka kita teruskan puasa Bukan kerana hari Jumaat Tapi kita puasa kerana Yom Arafah Ataupun Yom Ashura Mana ada kerana lain Baik kita tengok perbahasan hadis Dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu Sebeda Nabi SAW La tasumu yawmal Jumaat Illa waqablahu yawmun au ba'dahu yaum. Janganlah kamu berpuasa pada hari Jumaat saja, melainkan kamu kembarkan sehari sebelum atau sesudahnya satu hari. Sama ada kita Khamis Jumaat atau Jumaat Sabtu. Dia tak nak satu hari gitu. Hazal hadis muttafaqun alaih. Ha, muttafaqun alaih dalam kitab ni kata maknanya Ibnu Bukhari Muslim hadis saya. Dan satu riwayat daripada Ibnu Khuzaimah dan juga Imam Ahmad dia kata inna yaumal jumuati yaumul id sesungguhnya hari jumaat itu hari raya fala taj'alu yauma idikum yauma saumikum jangan kamu jadikan hari raya itu hari puasa illa an tasumu qablahu aw ba'dahu kecuali mu puasa sehari dia kamis ataupun kembar dengan isnin dengan maaf dengan sabtu baru boleh Ha, jadi hadal hadis, hadal hadis ibnu Khuzaimah dan juga riwayat Imam Ahmad kata di eh, muhakkik Syekh Ahmad Syakir contohnya dia kata hadis ini sahih ataupun hasan darjah dia mana larangnya itu berlaku ha. itu dari maknanya tak boleh kita tunggalkan puasa pada hari Jumaat saja tak boleh kecuali tadi hari-hari kebesaran tidak jadi masalah. Itu pun eloknya kita kembarkan jugalah. Nah, kalau hari Ashura jatuh hari Jumaat, Kembar selalu dengan hari Khamis itu hari Tasua, memang digalakkan puasa hari itu. Tasua Ashura, kembar dua. Nah, comel kata dua tu. Orang panggil selari dua tu. Kalau tak ada juga hari Khamis ni kita masyarakat, Jumaat dengan Sabtu. Nah, biar ada, ada apa ni, ada kembar. Kemudian satu lagi hadis tentang hari Sabtu menunggalkan puasa hari Sabtu saja pun dilarang dan dari Abdullah bin Busr sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam la tasumu yawm as-sabt illa fi mafturid alaikum janganlah kamu berpuasa pada hari Sabtu saja kecuali pada puasa yang diperdukan kata kamu hadal hadis rawahu at-Tirmizi kata di para muhakkik dia sanad dia baik sanad dia hasan uh, tapi ada khilaf ulama di sini hadis itu sahih hasan tapi dia kata mansuh tengok kita hadis ini mansuh makna mansuh tu terbatal hukum dia ada hadis puasa hari Sabtu ni dia batal dengan hukum mana ada hadis lain ada hadis lain yang bercanggah dua tu. Ada kata mansuh, ada kata ittirab. Mana ittirab maknanya tak tak stabil dia punya keadaan. Mana hadis lain? Hadis Ummu Salamah radhiyallahu anha, "Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aktsaru ma kana yasum min al-ayyam yawm as-sabti wal ahad." Jadi Ummu Salamah kata Nabi kita puasa pada hari Sabtu dengan hari Ahad. Wa kana yaqul innahuma yawma 'idil lil musyrikin. Dua hari ni dua hari pesta bagi orang kafir Yahudi dengan Nasara fa ana uridu an ukhalifhum aku nak menyalahi keadaan mereka. dia gembira aku puasa. Hadis al-Hadir Khuzaimah. dan uh, maka kata Syekh Syekh Shuaib dia kata sanad dia hasan. Jadi kita kata alhamdulillah ada khilaf di sini tentang puasa hari Sabtu saja. Sebab satulah Hana bila mari puasa hari Sabtu, kebetulan hari Sabtu hari Arafah. Gegak-gegik sibuklah keluar poster, keluar video tak boleh puasa hari Sabtu saja. Jadi lemahlah hari Jumaat kita ni. Jadi kita keluar video penjelasan bahawa tak boleh kalau kita saja-saja nak puasa hari Sabtu ya. Tapi kalau hari Sabtu terkena pada hari besar, tidak jadi masalah. Kita kata walillahilhamdu alhamdu wal -minna ataupun orang uh, perempuan tak ada masa dia nak kecuali dia qada pada hari cuti dia dia ada dia ada qada puasa dia kata aku tak mampu nak puasa hari kerja hari cuti boleh hari jumaat hari sabtu qada lah tidak jadi masalah cuma yang jadi masalahnya kita semata-mata nak bertaabbud nak beribadat dengan hari jumaat saja itu yang dilarang ha nah, jelahlah situ insyaallah baik tamatlah kita tentang puasa sunat nah, Puasa sunat ni sudah tamat Sekarang kita berpindah kepada satu tajuk lagi nama dia hikmatus siam hikmah puasa Nah cantik mai kita belajar hikmah hikmah ni orang panggil ilmu rahsia kenapa puasa disyariatkan sebab apa puasa itu apa ni di apa ni di digalakkan kenapa ha, nah, mai kita ada dalam kitab ni kita ada enam perkara kalau tuan-tuan nak baca hot detail sikit lagi ada dalam kitab yang anda terjemahkan nama dia keindahan Islam Ha, Kendal Islam ni comel sekali kita ni. Kalau ada ustaz-ustaz nak ngajar, boleh bagi cadangan dia. Ngajar kita Kendal Islam. Sebab memang comel dia punya jawapan-jawapan kepada persoalan yang ada dalam kepala kita. Kenapa gitu? Kenapa gini? Ada jawapan sebahagian lah Nak kata jawab semua tak tak termampu kita nak jawab semua kan. Baik, hikmah puasa. Yang pertama, Bersyukur kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala yang telah menjadikan puasa itu sebagai ibadat. Kita syukur kepada Allah Taala. Kerana ibadat itu adalah semata-mata kesyukuran dari hamba kepada Tuhan yang telah menjadikan dan memeliharanya atas segala nikmatnya yang tidak terhingga banyaknya. Nikmat Allah Taala beri kepada kita ni banyak. Jadi salah satu daripada tanda kita syukur ialah kita beribadat dengan tidak makan Kata di para ulama Tak ada orang bertakaruk Kepada mana-mana Tuhan Kecuali kita bertakaruk Pada Allah Ta'ala dengan kita tak makan Orang lain tak Nak bertakaruk pada orang besar Tak boleh Contohnya kita dijemput oleh di, tuanku Pergi ke istana Kita nak tunjuk warak tuanku Ampun maaf dah eh. kita tak makan hari ni puasa walaupun hidangan penuh meja kita ah oh, jawabnya kena pulah lingolah kita Orang siap makan ni mu mari warap, gini pula. Eh kita marah betul tak? T Tetamu nak mari rumah kita. Kita siap dengan makan ni tiba-tiba dia mari, "Mak, saya puasa." Kan nak puasa tu sedut bagi tahu lah, mari senyap-senyap lah tak. Ni mari kita siaknya, makan makanan hidangnya sedap dia tak siap makan. Tak. Tapi kita puasa ini at-taqarrub ila Allah, semata-mata nak mendekatkan diri kepada Allah, bukan nak mendekatkan diri kepada makhluk, tak ada orang puasa. Tu ada orang okay, mogok lapar tu, mogok lapar bukan puasa, mogok tak makan, mogok lapar dia panggil. Orang okay, dalam hospital sama puasa. Ya. Yeah. Sama. Kalau di hospital puasa, itu dia puasa. Siang malam puasa dia si nya. Ha, ada 24 jam, ada 20 jam pun ada. Yang so puasa tak boleh makan. Ha. Tapi tidak takarrub ilallah, itu takarub kepada kerana kesihatan. Lain. Ni ha. kita takarrub ilallah taala dengan kita berpuasa. Ha. Baiklah. Karena tu kata orang tak ada undang-undang kita berpuasa nak takarut pada makhluk lah. Sama juga dengan cukur kepala. Cukur kepala ni ibadat kita hanya untuk Allah ketika kita melakukan haji dengan umrah. Bukan kerana benda bola. Benda bola cukur kepala tu tak put, orang panggil lagu tu. Nah. Takarut orang. Nak cukur kepala dek atas nama ibadat, pergi haji atau umrah. Itu tu cukur kepala ibadat. Ibadat ada setengah tak mau cukup pun tak ha, dia kalau ibadat tu dia lemah lalu saya tak mai kosek tak cukup ha, nama tak comel comel berapa pergi umrah balik segabu rambut tak hot kalau hot ha, tu juga oh, jadi tak ada perubahan kata orang ha, tidak waktu kita bincang bak haji nanti Dan siapa bak haji ni sedap kita bincang panjang insyaAllah tajuk kita ni akan masuk bak haji ni ha. mari kita perhabis ke apa yang kedua mengajari kita memegang amanah memperteguhkan janji yaitu menahan diri dari makan dan minum dan yang sehukum dengannya tak boleh duduk dengan isteri sepanjang siang hari tak ada itu adalah sebagai amanah yang dipertaruhkan Allah kepada manusia agar dipelihara dan tidak dicabuli untuk memelihara sesuatu amanah tentu saja dengan berpenat lelah dan bersusah payah serta memperjuangi kehendak nafsu sekuat-kuatnya Lawan nafsu Nafsu nak makan Nafsu nak minum Nafsu nak duduk dengan isteri Dalam hal yang demikian Orang, orang mungkin sekali dapat dikalahkan oleh nafsunya Menjadikan dia seorang yang tidak amanah Atau mengkhianati janji Ketika dia amat lapar dan dahaga Dan kebetulan sedang berada di tempat yang sunyi pula Nafsunya akan mengatakan kepadanya Apa lagi? Haa Makailah wei tak ada orang tengok. Dan minumlah. Di sini tak ada orang melihat. Eh dalam rumah kita senyap-senyap. Kita dengan isteri kita ya ada. Ha. Anak-anak pokok jebi tu luar. Tak ada masalah apa-apa. Nah. Ha. Bukannya kucing kalau kucing jangan orang tahu. Ha. Nah. Tapi tak ada orang yang buat. Sebab itulah yang dipanggil amanah. Tanggungjawab kita. Kerana Allah kita tinggalkan. Di saat yang genting inilah bila dia telah tunduk kepada kehendak nafsu maka dia pun jadi perosak amanah Allah yang dipertaruhkan kepadanya dan pastilah ia menerima hukuman seksa sebagai seorang pengkhianat di dunia dan juga di akhirat. Sebab itulah dalam isu isu apa ni orang aja kata kalau nak nak jimat siang hari Ramadan buka puasa dulu lepas tu buat. Kita kata lah mana kalau mau pandai masuk Maggi dulu Tak okey lah tak pandang nak lari keluar daripada rumah pergi duduk tidur di masjid Kalau kena Hei lah Maka patut tu gijima Supaya tak kena kafarah Kita kata main ya Allah SWT Kita tak nafikan adanya pandangan ulama semikian Tapi dari sudut hatku hormati Ramadan Mencabut kehormatan Ramadan sangat besar bagi orang tersebut Jangan digalakkan Anak daripada budak lagi anak dengar setengah-setengah penceramah ni. Ah ha, senek ya. Makan dulu kat patu. Ha, mula-mula makan roti, patu makan wati. Ha, tak dia gora. Lah. Kita kata, "Eh, Tok ayah ni ajar orang okay, pelik eh. Ajar orang okay, suruh main-main dengan -main hukum Tuhan." Kita kata, "Lak." Baik. Ha, bunyi gedut Yang ketiga. Menjauhkan diri dari sifat-sifat kebinatangan. Allahu akbar. Kau nak baik itu? dan mendekatkannya kepada sifat kemalaikatan. Ia ini apabila orang telah sanggup menahan diri dari nafsu kebinatangannya yang tidak ada mempunyai ingatan selain dari makan minum dan ingatan untuk berseronok semata-mata maka ketika itu sifat-sifat malaikat yang tidak melukan semua itu adalah lebih hampir kepadanya. Malaikat ni dia tak kahwin, dia tak ada bini, dia tak ada makan. Jadi kita waktu kita puasa kita naik darjat kita kepada malaikat. Mana tak ada isteri ada sebelah pun tak kosak. Makan minum pun tidak buat pada siang Ramadan. Kita kata itulah dia panggil simatu al malaika Sima al malaika Ha. Baik. Yang keempat. Hikmah yang keempat, menimbulkan belah kasihan terhadap orang-orang miskin yakni dengan merasai berlapar dan dahaga Maka orang yang berpuasa tadi akan mengerti Betapa pahitnya penderitaan orang-orang miskin Yang tidak beroleh makanan Untuk menutup kelaparan mereka Dan kerana inilah Sayyidina Yusuf AS Tetakala ditanya orang Mengapa kau berlapar Padahal engkau sedang berdiri Di atas perbendaharaan bumi Beliau menjawab Aku takut kenyang Kalau aku melupakan orang yang lapar Tak tahu riwayat tak ada Tuan Syekh tak sebut yang pentingnya kita boleh menjiwai bagaimana orang yang miskin tak ada makanan atau tak ada makanan. Eh. Waktu kita pergi bazar Ramadan. Nah, oh, lalu kau ni orang duduk, duduk bakar ayam percik. Wah, bang, berasa apa perasaan kita masa tu? Eh, dah. No. Oh, tu ya kalau pergi. Lepas tu itulah kaedah kata jangan membeli makanan ketika lapar. Habis tangan 12 nyokok belakok kelik. Lepas tu kat tu siapa lah jawab dia ha, Sebab Lepas itulah kita kata Daripada bazar Ramadan Telah bertukar menjadi bazir Ramadan Dua bazir kita bazar Bazir yang pertama beli makan dia tak makan Bazir bazar yang kedua bazir pahala puasa Kita tengok orang okay, jual tu Alah, orang okay, jual orang puasa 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 pun juga ha kena lutun juga dia boleh puasa Nak kata apa dah dengan lagu lagunya nyom godogan tak tahu ke apa jadi kita kata dua kali bazir kita etikah eh, di masjid jangan duk gimana orang okay, mari petai tu kita makan waktu pada jaga eh? jadi menjuak orang lapar ni penting supaya kita tahu orang tu lapar eh, kita kita boleh tahulah dia ada duit tapi sekadar boleh makan nasi nak makan kuih nak makan benda-benda hebat-hebat -benda, ni tak ada jadi kita menjiwai ketika itulah kita tapi ingat molek nak memberi kesukaan kepada anak yatim ke Pelajar-pelajar tahfiz ke Tak payahlah bagi buat majlis pesta Lama dah kita nasihat Anak kata jangan rusakkan Perasaan jiwa anak-anak yatim Yang duduk sederhana di rumah dia Duduk sederhana di mak tahfiz dia Sederhana di pondok dia Kita pergi makan tempat besar-besar Dia pun duduk memikir serabut hmm, Kalau aku ada ayuh tak tak jadilah miskin lagu ni Jadi mengguriskan perasaan kalau rasa nak suruh dia suka sangat, buat pergi. Bawa yang sedap-sedap, makan memang makan maka, maka tempat dia tak lain. Ni gitu-gitu hotel-hotel mewah dah. Allahu akbar. Ini tambah pula sari dua ni. Ai musim pula makcik tu depan. Ha. Mota pula kita panggil. Lagi dahsyat. Ha, jangan ada buat kerja mereka lagi tu. Dia panggil punah. Punah apa? Punah jiwa. Ha, punah jiwa berat daripada punah. Punah harta, punah kereta boleh beki, punah jiwa. Nauzubillah minal khuzlan eh bakhwanar gitan yang kelima ma me, apne mengingat bala dan penderitaan di negara akhirat Allahu akbar dengan merasai dahaga itu akan peringat olehmu betapa pula dahaga orang yang berada di mahsyar esok orang yang tak ada ibadat tak ada amalan dahaga dia di akhirat dan dengan lapar dan dahaga itu akan diingatkan betapa pula lapar dan dahaga mereka yang tersesa dalam neraka na'uzbillah. Yang apabila mereka meminta makan, mereka hanya diberi kayu pahit, zakum dan berduri. Dan apabila mereka minta minum, mereka diberi minum air danau yang busuk. Ingatan demikian dapatlah menolong orang yang berpuasa itu ke arah menjauhi penderhakaan amalan-amalan maksiat yang dilarang oleh Allah Azza wa Jalla Allah sedia memperbuat segala ketaatan untuk memperolehi kebahagiaan besar dan nikmat yang melimpah ruah di akhirat esok. Nah, jadi kita kena ingat. Ingat lapar di akhirat. Lapar atas dunia ini mengingatkan kita lapar di akhirat. Ya Rabb. Nah, bawalah kita rasa insaf insya Allah. Yang keenam menyehatkan badan. Nah, puasa ni sehat badan. Para doktor menasihatkan supaya tidak makan dan minum banyak. Tak payah. Eh, Hei, tapi penat kat lah. Eh. Nah, kita nak biasa makan ni. Eh. Doktor suruh makan sayur je. Eh. Ya. Nasi tak boleh makan. Ha. Waktu duduk rumah tak apa lah. Waktu pergi kuliah kat. Alah ah, kawan. Tu rumah ni Ustaz tak makan nasi dia. Eh. Kita buat nasi minyak nah, hari ni. Kita nak kata... Oh, kan banyak doktor ya? Eh. doktor tak wui doktor tak wui dia kata cara apa doktor dia tak ada dia Bui juga lah standard senduk dua tak saya Tengok Ini dipanggil cabaran Nak jaga kesihatan ni Tengok pasal tu lah Anas jumpa dengan orang-orang hot -orang diet ni Dia kata Gapur dia Gak diet yang paling baik Puasa dia kata Habis cerita Ah ha, Sedap ayat dia Puasa Diet yang paling baik Asyam Allah Ta'ala suruh puasa Syariat puasa ni Hikmat yang cukup besar Ni tak makan Tak minum Puasa dah juga Jadi lapar-lapar dah Baik tu puasa Boleh pahala Ha. Hmm. Kerana perbuatan demikian Makan banyak Merusakkan kesihatan dan mendatangkan penyakit dalam perut Kata seorang tulis itu Tabibul Arab Nama dia Al-Haris bin Kaladah Tulis nama, nama doktor, doktor Arab Ini bukan hadis ni Mentaka tengok ada baris ke ah, Sebelum Nabi selalu nyanyi Ustaz-ustaz kita berhati jangan duduk main Pakai kalau Allah semacam, eh, kalau Rasulullah semacam, mereka ada bagi lah. Ini, ini dipanggil kata-kata tabibul Arab maknanya pakar pemakanan Arab nama dia Al Haris bin Kaladah dia kata al ma al maidatu baitud da wal himyatu ra'sud dawa ha, tulis molek perut besar usus kita tu gedung penyakit dah sumbat belaka dalam tu masuk peni kat kawan tu dan berpantang himyah diet kita kata berpantang itu kepala bagi ubat Ha, ubat dia pantan himyah jaga orang panggil jaga pemakanan insyaallah kita selamat ha. sedang setengah pendeta ha, pendeta ni bijak pandai dia panggil cendekiawan mengatakan barang siapa yang banyak makannya banyaklah minumnya barang siapa yang banyak minumnya banyaklah tidurnya barang siapa yang banyak tidurnya percomolah umurnya Ah, ha, sedap tulis molek kata-kata ni Barang siapa percuma umurnya Maka hidupnya tidak berarti Sedak Sedap lagi Dalam kitab penama bagi hati Sedap lagi Amal Qadir Merili Dia nakal daripada kata-kata ulama Dia kata orang yang banyak beribadah Berulang alik ke masjid Orang yang banyak makan Berulang balik ke jamban ha. Berat lagi Dia berkata Nah, mata-mata tanda. apa? Makan banyak, minum banyak, duduk banyak. Hai, berat ni. Paruk kita kena pukul. Kalau kita mengaji, kita kita akhlak, kita tersauh ni, kita rasa kena katok tak kepala macam, kok kan kok kan tapi kena baca ada tin lah untuk kita permulaan kita ni langkah pertama apa ni dia panggil hidayah tu saliki ni kita penama bagi hati tu ada dah cukup dah ngaji hok tinggi-tinggi pun buat berapa sudah ngaji buat ayo ya ya dah hok ustaz masa mengajar tu kok mertabak tu mertabak ni lepas pada waktu makan kedai kopi orang masjid jamu dia dah pada orang lain pula ha ha kita kata mana mertabak kita ni? Apa tu lah arwah mula hayuh ni Rahimahullah Bila dia khotai kita tak Anak murid dia tanya Tok Guru Kita naik mertabak mana dah Dia berkelih ke muka fua fuh mu ni Hah. Dia kata pada dia boleh makan mertabak Kata ke mana Tok Guru kata gitu Kota kita dekat ni Eh aku tengok mu tak tamu tak pun masuk maya sunat nak tahir tu masjid pun oh, Duk duduk mengajar tu, tu Mana ada mertabak Ah Rahimahullah Allah Yerham ni bila kita tanya dia kita ni nak ngai tarekat apa ni kita nak masuk. Dah orang kata tak masuk tarekat ni tak cukup tak siapa ke Tuhan. Kita pun tanya. Betul ke? Dia kata waktu aku mengaji tahun lima puluhan lagi. Tanya tok tok guru dia Mekah di antara Syekh Hamlah Qadim Mandili ni tua kita nama bagi hati. Dia kata Abdul Rahman, "Lah ni orang dakwa ya, tarekat-tarekat ni sebenarnya tak ada ahli dah." Orang buah ya banyak. Jadi kita panggil awal tu. Pasal itulah orang tanya ustaz tarekat ke apa? Tarekat Muhammadiyah. Tarekat Nabi aja pada waktu tu saya saya, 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 saya tu dulu. Insya-Allah dalam siri yang akan datang kita masuk babul i'tikaf, ba kita nak no i'tikaf. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.